Terima kasih kepada saudara yang terus setia bersama kami di TV1. Buat masa ini kita mengikuti siaran secara langsung Forum Perdana Ewal Islam dari Auditorium Kompleks D, Pusat Pentadbiran Kerajaan Persekutuan Putrajaya. Forum pada malam ini dijayakan bersama oleh Kementerian Sumber Manusia dan Institut Integriti Malaysia dengan kerjasama erat JAKIM dan juga RTM. Sempena dengan sambutan Hari Pekerja 2012, Uh, kami membawakan uh, tajuk rahsia tujuh pintu yang uh, telah dibincangkan bersama dengan uh, panelis kita pada malam ini Kepada uh, saudara yang berada di rumah ataupun di mana saja yang boleh mengikuti siaran ini uh, Kita boleh berkongsi pandangan melalui Facebook Forum Perdana Ewal Islam tag saja forum perdana Ewal islam dan uh, kita akan berbincang bersama melalui alam maya ini dan insyaallah saya akan sampaikan kepada uh, dua orang panel yang membincangkan tajuk pada malam ini. Baik, teruskan perbincangan kita tentang rahsia tujuh pintu Ustaz. Ini satu budaya lagi dalam masyarakat kita tentang uh, kalau nak buat sesuatu tu dia percaya tentang pada satu ayat-ayat tertentu Ustaz. Ha, macam nak berniaga mesti kita ada ayat seribu dinar contohnya wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraj. Kalau tak ada ayat ini, ini nanti tak laku bisnesnya. Ha? kalau pekerjaan ini tak gantung, tak tak sematkan dalam rumah, tak bubuh dalam kereta, tak selamat kita tak nanti. Jadi budaya macam ni ustaz macam mana ustaz melihat ni? Terima kasih pengerusi, para penonton hmm. yang dihormati sekalian. Memang Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah at talaq ya? Eh? Hmm. Kalau kita lihat di situ, yeah. wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la Eh yang bermaksud dan sesiapa yang bertakwa kepada Allah Maka Allah akan bagi jalan keluar Eh, jalan keluar tu maknanya keluar daripada kesempitan, kesusahan dan sebagainya. Ini wayar zukumin hay sulayh dan maksudnya di situ dan Allah akan bagi rezeki daripada sumber yang tidak diketahui. Mungkin itu sebabnya orang menggelarnya ayat seribu dinar. Bila kita cari-cari pun tak ada sumber Ustaz yang menjadikan ia ayat seribu dinar. Dan surah itu pun bukan surah seribu dinar. Tapi kerana mungkin orang memahami ayat itu, wa zukumin hay sulayh ya Iaitu Allah bagi keyakinan Bang siapa yang bertakwa Allah akan anugerah rezeki Maknanya daripada sumber yang tidak diketahui Ini maknanya banyak sumber yang akan Dianugerahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Cuma bila kita sebut budaya yang menggantung itu tadi Daripada kepercayaan Kerana bila kita percaya belief ye, Kepada sesuatu Ia mencorakkan pemikiran kita Sedangkan kalau kita lihat ayat itu Ruh di sebalik ayat itu Ayat Al-Quran diturunkan Bukan semata-mata untuk digantung kalau kita hanya gantungkan ayat itu tetapi kita tidak memahami ayat itu dan menghayati ayat itu maka ia tidak memberikan makna kepada kita. Kalau kita nak rezeki itu datang kepada kita sebab itu kita nyatakan tadi tujuh rahsia, rahsia tujuh pintu itu tadi supaya kita mengamalkan sesuatu kalau kita bertakwa pada Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu tadi siapa yang bertakwa kepada Allah. Ini kenyataan ataupun firman Allah kerana Allah yang memberi rezeki. Kita yakin daripada apa yang disebutkan oleh Allah itu dan keyakinan inilah yang akan menjadikan kita berusaha untuk sungguh-sungguh bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah akan anugerahkan kepada kita rezeki kepada yang suka menggantung tadi malah ada kita lihat budaya ini eh mereka memang menggantungkan itu dan percaya macam seolah-olah itulah yang akan memberikan perniagaan dia akan jadi untung dan sebagainya tetapi kalau tuan dia tak rajin berusaha kalau buka kedai kopi buka kafe buka restoran kalau orang lain buka awal selepas subuh dah buka mungkin sebelum subuh buka kalau kita buka lewat dan tutup awal Bagaimana kita mengharapkan rezeki datang pada kita Kalau kita sebagai seorang pekerja Kita datang lewat Ataupun kita tidak sungguh-sungguh Tak komited untuk menjalankan kerja Bagaimana rezeki itu nak datang pada kita Kalau lepas subuh kita tu nyenyak tidur bermimpi Berfantasi Bagaimana mungkin Allah nak turun rezeki pada kita Malaikat rahmat Malaikat yang dianugerahkan oleh Allah Untuk bawa rezeki itu Bagaimana tengok kita masih tidur lagi Bagaimana Allah nak anugerahkan rezeki itu Sebab itu siapa yang bertakwa Itu Allah akan anugerahkan rezeki kepada Daripadanya dan daripada sumber yang tidak diketahui dan perlu ingat yang kita sebutkan tadi rezeki itu bukan saja dalam konteks jumlahnya yang banyak tetapi keberkatan daripada rezeki itu ada orang yang mungkin pendapatan dia tidak setinggi yang kita harapkan tetapi hidup dia selesa, bahagia macam Prof sebut tadi eh? perbezaan yang kita lalui Ini iaitu kita rasakan kebahagiaan dan keselesaan itu jadi kalau nak gantung ayat itu kalau kita bicarakan soal hukum harus hukum menggantung ayat itu asalkan kita menjelaskan jaga memelihara kemuliaan Eh, dan tidak ada berlaku penghinaan terhadap ayat itu, walaupun ada beberapa pandangan, eh, tetapi saya nak tekankan di situ, keharusan untuk kita menggantung ayat tetapi kita tidaklah beramal dengan ayat itu dalam erti kata iaitu menghayati segala firman Allah subhanahu wa ta'ala, termasuklah tuntutan dalam ayat yang digelar sebagai eh, seribu dinar itu tadi walaupun kita tidak ada eh, nama khas ataupun sahih dari sudut penamaan eh, ayat itu tadi jadi bila kita sebutkan, dengan... wa maya taqil Allah yang jadikanlahu maghraja. Kalau kita dalam konteks sebagai seorang pekerja, kalau kita nyatakan tadi bertakwa pada Allah, kita pergi bekerja, tapi kita tidak letakkan ihsan itu dalam ibad dalam amal yang kita lakukan. Bagaimana kita nak melakukan sesuatu itu dalam konsep ihsan? Yaitu bila kita bekerja kerana hidup ini adalah ibadah, nak jadikan pekerjaan sebagai ibadah. Kita perlu ada ihsan, yaitu kita ber, beribadah kepada Allah melakukan sesuatu seolah-olah Allah melihat kita. Ni dan walaupun kita tahu kita tak melihat Allah, yakinlah Allah melihat kita. Maka kita tidak akan tuang kerja. Kita tidak akan maknanya kita tidak melakukan sesuatu kesalahan. Kita tidak suka datang lewat untuk pergi bekerja dan sebagainya. Kita tidak melakukan penipuan. Sebab apa kita nak menjadi seorang yang cemerlang, yang rezeki diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ayat itu tadi perlu kita hayati dalam konteks tuntutan ayat ini. Bila bekerja bekerja dengan bersungguh-sungguh. Bila kita sebagai seorang pekerja biar kita mencapai apa yang KPI yang telah ditentukan itu karena akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala kalau majikan kita bagi KPI pada kita tapi kita tidak mencapai KPI itu maknya di sana ada persoalan sama ada kita ni mampu ataupun tidak dengan tuntutan yang diberikan itu tadi untuk mengelakkan kita ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti Allah akan tanya pada kita kita kena gerun dan yakin bila Allah tanya dari mana sumber rezeki itu datang dan ke mana kita sumbangkan rezeki itu Masya Allah Bolehkah kita jawab tuan-tuan dan puan-puan Maka amalan kita yang akan jawab Persoalan-persoalan itu Sebab itu Tidaklah kita bertakwa kepada Allah Insya Allah Rezeki akan datang melimpah ruah Insya Allah Amin Ya Rabbal Alamin er, Artinya Ustaz bahawa Kita perlu ada hubungan Dengan Allah Subhanahu Wa Taala Dalam usaha yeah. yang kita lakukan ini Kita mesti mengharapkan Segala-galanya apa yang kita lakukan itu penggantungan kita terakhir ialah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi Prof, kita nak berbalik kepada setengah juga di kalangan pekerja ini. Bagi dia 100% rezeki yang ia peroleh itu adalah atas hasil usahanya semata-mata berbalik berbeza dengan apa yang disebut oleh Ustaz Kifli tadi. Bagi dia apa yang dia peroleh hari ini adalah atas kerja kuatnya. Langsung tidak ada kaitan dengan pencipta Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi dia no. Bagi dia buat semua kerja, sembahyang tidak aurat tak tutup Al-Quran tak baca, doa memohon kepada Allah Subhanahu SWT dipermudahkan, pekerjaan pun tidak pernah diamalkan. Golongan yang macam ini, macam mana kita nak bagi nasihat ini? Prof, silakan. Terima kasih. Pertama saya nak sebut Ustaz, orang macam ni yang dari segi perubatannya banyak penyakit. Pasal kajian saintifik menunjukkan ya, 75% daripada penyakit asal daripada minda yang negatif. Orang yang suka risau, takut bimbang perkataan yang keluar daripada mulut dia tapi kalau susah payah ha. sebab itu lepas jadi doktor dah lama ustaz ya ber beribu pesakit saya dah jumpa bila tengok cara bercakap kita dah tahu penyakit mana yang dia ada ya jadi saya nak sebut macamilah kalau kita nak jadi seorang pekerja yang baik yang tidak ada sifat yang macam ustaz uh, zakaria sebut tadi kita mesti ada tiga perkara sebagai seorang pekerja yang betul-betul bagus, yang patut disarankan pada semua organisasi. Tentukan kita ada takwa dengan Allah. Maknanya hubungan kita yang vertikal dengan Allah mesti bertakwa. Yang kedua, dengan manusia kita berakhlak. Maknanya kita sebagai bekerja, orang yang akhlak ni sebenarnya ialah reaksi spontan. ya kita tak payah nak fikir senyum ke tak senyum, senyum ke tak senyum. Akhlak ni bila kita jumpa orang, automatik kita senyum. Maknanya bila kita berakhlak mulia, kita tak payah fikir menjadi satu kita punya tabiat. Yang ketiga ialah apabila kita bekerja, bekerja sebaik mungkin atau dipanggil itqon. Sebab itu sebenarnya dalam budaya kerja Islam, dalam pembacaan saya, yang pertama kita mesti ada ubudiah, kehambaan. Maksudnya kita buat kerja ni kita mesti niat bukan hanya untuk memenuhi keperluan hidup ustaz tetapi untuk memenuhi tujuan hidup sebab kalau kita bekerja hanya untuk memenuhi keperluan hidup hidup kita di dunia sementara tetapi duit yang kita dapat tu nak bayar rumah sewa rumah dan sebagainya tetapi habis bila kita mati tetapi bila kita bekerja untuk tujuan hidup mencari redha Allah bukan penghargaan manusia insya Allah segala yang kita buat hanya lillahi ta'ala jadi setiap gerak sendi mata jantung kita semua bergerak kerana Allah maka setiap saat malaikat belah kanan sentiasa mencatat kita insya Allah akaun kita sangat kuat banyak di akhirat nanti dan umudiah uh, dan yang kedua ialah masuliah bertanggungjawab berapa orang daripada kita bertanggungjawab? Kadang-kadang nak tahu orang tak bertanggungjawab, senang aja. Kalau ada kesilapan, dia kata apa? Bukan salah saya, orang ni punya. Ha, jadi orang suka menyalahkan orang. Sebenarnya, kalau orang benar-benar berjaya, formula pertama untuk berjaya, kita harus yakin bahawa segala kehidupan kita, kita bertanggungjawab memilihnya. Maknanya, kalau kita lihat diri kita sekarang, di mana kita sekarang bergantung pada keputusan yang kita buat 20 tahun dahulu. Di mana kita nak pergi 20 tahun akan datang bergantung keputusan hari ini. Ya? Dan yang ketiga, itqon sekali lagi. Di mana segala pekerjaan harus dibuat dengan sebaik mungkin. Sebab itu, kita tahu Allah paling sayang, manusia paling bermanfaat. Berapa orang daripada kita dalam pekerjaan lah tak kira ya, Dari pekerja kerajaan ke swasta, saya nak tanya diri saya dan kita semua, renung sama-sama. Bila kita masuk kerja, apa kita tanya? Adakah kita tanya apa hak saya? Apakah bonus saya? Berapa hari cuti? Berapa tahun boleh pergi sabbatical? Semua kita sibuk menanyakan apa kita dapat. Berapa orang daripada kita menanyakan apakah tanggungjawab saya? Macam mana saya bekerja lebih baik esok hari, hari? Maka kalau kata kategorikan manusia ni nak tahu maksud yang tenang ustaz yang sibuk tanya apa saya boleh beri bukan apa saya boleh dapat. Ya. Ya. Hmm. Terima kasih. Uh, pada prof. Uh, yang penting kita kena tanya dan tanam dalam diri kita ni apa yang boleh kita sumbangkan kepada organisasi kita. Uh, kita uh, kalau boleh kita sama-sama buat Demonstrasi lah turun pada KL uh, tolong bagi lagi tugas beban kita. Bolehkah? <laughs> Sebenarnya uh. tidak ada orang mati kerana hmm. kuat kerja ustaz. Mm -hmm. Banyak mati kerana kuat makan. Ya. Ah hmm. uh. <laughs> Itu itu ayat yang uh, sangat sensitif. <laughs> uh, Muslimin dan Muslimat yang dirahmati Allah sekalian itu pandangan panel tentang tajuk yang kita bincang uh, pada malam ini rahsia tujuh pintu dan selepas ini kita akan uh, membuka peluang uh, kepada penonton-penonton uh, hadirin hadirat yang hadir di auditorium pada malam ini untuk mengemukakan uh, pandangan mereka tentang tajuk tetapi kita akan berhenti rehat dahulu sebelum itu jangan kemana kita kembali selepas ini.